Bekas Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad yang kini dirawat di Unit Penjagaan Koronari, CCU, Institut Jantung Negara, IJN, dalam keadaan stabil. Perkara itu dimaklumkan anak sulungnya, Marina, sambil meminta semua pihak mendoakan kesihatan ahli Parlimen Langkawi itu. Sejak dua hari yang lepas, Dr. Mahathir Mohamad dirawat di Institut Jantung Negara lanjutan prosedur elektif yang berjaya dilaksanakan pada 8 Januari 2022. Keadaan beliau kini stabil dan memberi respons yang baik kepada rawatan tersebut. Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali serta keluarga memohon agar rakyat mendoakan supaya beliau segera sembuh sepenuhnya, katanya dalam kenyataan. Terdahulu, timbul dakwaan Mahathir berada di CCU dalam keadaan membimbangkan. Susulan itu, jurucakap IJN mengesahkan ahli Parlimen Langkawi itu sedang menerima rawatan di CCU. Namun, keadaannya dan sebab dimasukkan ke IJN masih belum diketahui. Petang tadi Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob melawat Mahathir selain bertemu isterinya, Hasmah. Mahathir sebelum ini dimasukkan ke IJN pada 7 Januari dan dibenarkan keluar pada 13 Januari lalu. Beliau pernah menjalani dua pembedahan pintasan jantung pada 1989 dan 2007.